Untuk video kali ni aku nak pasang seat damper hydraulic dekat LC version 1. Benda ni korang boleh beli online ataupun kedai DIY ataupun mana-mana yang ada lah. Seat damper ni aku pakai brand Apex. Brand apa-apa pun boleh pakai. Dia punya soket dekat bawah ada dua. Satu yang ni kita tak mau. So kita pakai yang satu lagi ni. Yang ni korang kena tukar dulu. Tanda dulu tempat mana yang perlu nak tebuk nanti. Tebuk manual pun boleh pakai ni, ataupun lebih senang pakai drill lah. Untuk skru aku pakai skru cover set. Settle dah fix skru, kita pasang balik dia punya hydraulic ni. Kita pasang balik cap dia. Susah nak masuk sikit. Kena buka dulu ni supaya senang kita nak masuk nanti. Alright, baru senang masuk. Lepas tu kita tanda untuk tebuk lubang bahagian atas pula. Untuk skru di bawah seat ni korang kena pakai skru yang pendek ya. Kalau tak, mencucuk kena punggung korang. Okey, settle kita pasang seat damper hydraulic untuk LC version 1.
Ni hasil dia. Tengok, kau angkat je, automatik dia naik sendiri.